Mari kita dengarkan komen dari Sheikh Haikal. Baby, saya percaya dengan persembahan awak tadi. Yes, awak memang ada suara, awak memang ada presentation, awak ada package. Yeah, so good luck. Biar selalu nyanyi, biar baik-baik selalu. And enjoy, senyum selalu, okay? Well done, baby, well done. Bagaimana pula dengan Ajay? Adakah anda percaya dengan PB Sulastri? Baby, saya suka tone awak. Tapi apa yang saya lihat, awak terlampau takut. Ya, sampaikan introduction tadi, awak terlambat. Itu tak boleh ada pada penyanyi. Sebab preparation tu kena ready. Jangan bagi ketakutan tu merosakkan persembahan. Right? Terima kasih Sheikh Haikal dan juga Ajay. Anda boleh teruskan memberikan kata-kata semangat kepada para peserta kita. Typekan ANU, jarak nama anda, jarak mesej anda dan hantarkan ke 73388. Dan kepada anda yang berusia 18 tahun ke bawah, jangan lupa untuk minta kebenaran ibu bapa anda dahulu. Baiklah, sekarang ni kita bersama dengan Fauzi Laili. Terima kasih sekali lagi Huda.